pemenang anugerah penyampai berita TV terbaik ialah Nur Liza Muhammad Zain, Bukit Utama TV3. Alhamdulillah, syukur atas kemenangan ini. 25 tahun dalam industri, tiba-tiba dapat kemenangan macam ni kan, dari Anugerah Sri Angkasa 2022. Terima kasih diucapkan kepada semua juri yang memilih saya dan juga warga kerja Bilik Berita yang sentiasa menyokong saya. Alhamdulillah, terima kasih. Dan juga specialnya kepada ni lah, especially kepada keluarga saya lah. Ibu bapa, suami dan anak-anak yang sentiasa memberi sokongan. Okey, penglibatan kalau ikutkan dari Metro Vision sehingga kini dah 26 tahun saya dalam industri. Tapi bersama TV3, 22 tahun. Ya, Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak saya nak ucapkan kepada pihak pengurusan TV3 dan Media Prima. Dan juga Bilik Berita, ya, warga kerja Bilik Berita yang sentiasa memberi sokongan, memberi ialah mengajar saya daripada saya tak tahu apa-apa sampailah sekarang ni Alhamdulillah boleh mengajar pula generasi-generasi baru yang ingin menjadi penyampai berita kan. Alhamdulillah, terima kasih dan syukurlah ya, masih mendapat peluang, masih diberi kepercayaan untuk meneruskan kerjaya sebagai penyampai berita. Okey, mission saya lah ya. Kalau diberi peluang, saya ingin meneruskan usaha saya untuk mendidik generasi muda lah, bagaimana cara penyampaian berita dan ialah fokus kepada inilah cara-cara pembacaan berita kan. Mungkin saya bukanlah nak kata saya ni apa ni hebat, tidak, tapi kita boleh berkongsi pengalaman itu dan juga berkongsi ialah sedikit pengetahuan lah ya kepada generasi-generasi muda yang ingin menjadi penyampai berita.